Assalamualaikum, jumpa lagi dalam Belajar Bahasa Bajau episod ke-6. Pelajaran kita kali ini adalah bertanya serta jawapannya dalam bahasa Bajau. Tanpa membuang masa, jom kita mulakan. Apa kabar? Ai kabar lo? Ai kabar no? Kabar baik. Kabar baik, alhamdulillah. Awak pergi mana? Pi enggak kam? Saya pergi sana. Pihi aku pehe. Buat apa? Magai kah? Ataupun magai kam? Pergi ke kedai membeli. Pihi aku ni kedai meli. Beli apa? Meli ai. Beli ikan, sayur dan ayam. Meli daing, sayur, makan manuk. Jauh lagi ke? Tak lagi kah? Tak jauh, dekat saja. Embal nata, sekot ro. Pergi sana dengan siapa? Pihi ka makasai? Saya pergi dengan istri. Aku pihi makan daku. Keluarga apa kabar? Ai kabar keluarga nu? Sehat-sehat saja. Sehat-sehat lupa. Lama tak berjumpa. Tagol kita alam magtemu. Ya, sibuk sekarang ini. Aho, heka hinangku sekarang tu. Belajar di mana? Ngai study maingga ka? Belajar di college UKM. Ngai sekolah ku ma college UKM. Ada lesen memandu ke? Ngandrai baka niat lesen no? Ada encik, ini lesen saya. Niat tuan, lihat lesenku. Boleh tunjukkan lesen awak? Jari pandaun lesen no? Ini lesen memandu saya. Lihat lesenku tuan. Dan bonus tambahan untuk pengenalan, kita belajar 10 sebutan dalam bahasa Bajau. Ayam, manuk, ikan, daing, sayur, sayur, kerbau, kalbau, lembu, sapi, itik, etek, angsa, angsa, kucing, kuting, anjing, erok, burung, manuk-manuk. Jangan lupa like, komen dan subscribe channel ini untuk mendapat info belajar bahasa Bajau episod seterusnya. Sekian, terima kasih.